last week, kita dah start recording ke belum ni? Hopefully dah lah. Okay, last week kita dah cover which is the first macam bit of intro to network in graph theory, dan kita belajar about multiple edges and loops. Jadi today punya class it's a bit heavy, it's quite noisy here dalam bilik guru. Okay, so learning standard kita akan cover today. There is two, ada dua. Oh, I did not put another one. Okay, tak apa. Okay, so the first one kita akan cover which is to compare and contrast directed and undirected graphs. Okay, and then kedua is the second type which is weighted and unweighted graphs. Okay, so far we have learned, about multiple edges and then also loops. Okay, and then ketiga you will know about two types of graph which is directed and undirected. Okay, and the third one is weighted, unweighted. Alright, so the differences di antara all these graphs are very distinct, sangat ketara. So I think there would be no problem untuk kamu membezakan the differences, okay, in terms of macam mana kita nak tulis dia punya vertices, edges and degree, itu yang kita kena tekankan. Okay, alright, so let's look what is directed and undirected graph. So directed and undirected graph adalah graph or network yang ada direction. Okay, so the important word is direction. So if you see dekat dalam graph ini, I have arrows. Okay, kita ada arrow. So dalam saya punya multiple edges and loop ni pun, loop lah tak ada arrow, tapi multiple edges saya pun ada arrow. So in diagram 1 tu, contoh I take vertex A. So saya punya edge akan bermula dari A, go to B. Okay, so A ini I will call as initial vertex. Okay, in terms of this case lah. And then B will be my terminal vertex. Bukan terminal bus tetapi terminal vertex. Okay, so kalau saya pergi kepada edges yang warna kuning, so C akan jadi my initial vertex, B will be my terminal vertex. Okay, so kalau kita pergi kepada yang warna hijau, so C will be initial vertex and A will be terminal vertex. Okay, so if you see di antara tiga ni so B will always be a terminal vertex sebab edges dia semua masuk dalam B ataupun dia pergi ke arah B. Okay, all edges dia semua ke arah dia. C will always be initial vertex kerana both edges dia direct outwards, so dia pergi keluar. But A can be either initial or terminal. Okay, sebab dia punya edges ada satu yang keluar, ada satu yang masuk. Okay, alright, so terminal and initial vertex ni akan berbeza according to edges. Okay, but I want to talk to you about loop. So kalau loop, Q will be, for loop,
Q will be both initial and terminal vertex. Okay, dia akan jadi dua-dua. Kerana I've told you before in the video, dia akan pergi both ways, keluar satu and then dia akan masuk sekali lagi satu. Both ways, clockwise and anti-clockwise. So Q will be initial and also terminal. Okay, so that is an introduction about directed and undirected graph. Okay, so undirected graph adalah graph yang kita jumpa sebelum ni lah, without arrows. Okay, so now let's look macam mana kita nak tulis. Okay, so if you see here, graph sama ada undirected ataupun directed without multiple edges and loops. Kita panggil sebagai simple graph. So simple graph, no loops and multiple edges. Okay, so if saya refer simple graph, then you will know simple graph is actually a graph yang tidak ada multiple edges and loops. Very simple. So simple graph tak boleh kita nak tahu sama ada dia directed or undirected. Kita kena tengok dia punya graph. Okay. So if you see yang pertama ke atas is an undirected graph kerana there is no direction. Okay, there is no direction. So senang. Kita dah belajar vertices kita akan tulis in curly bracket A, B, C, D. Okay. Now, kalau directed graph, it is the same thing. A, B, C, and D. Okay. Now, how do you edges? Okay, so edges, kita akan tengok lah. Kita ada 1, 2, 3, 4 edges. Okay, so edges pertama is AB. Edges yang kedua is AC. Edges ketiga is BC. Edges keempat is CD. Okay, and then kita tutup. Now, edges untuk directed graph, dia mesti fokus kepada direction. Okay, so 1, 2, 3, 4. But kena fokus pada direction. Tukar pada kuning. So direction dia pergi mana? So the first one, edges, direction dia pergi, dia punya initial vertex is B. So kamu kena tulis B dahulu and then baru terminal A. Okay, you cannot write AB macam dekat undirected graph above. Macam ni. You cannot write like this. You have to look at the direction. Okay, kedua, line to the initial is C. Okay, towards A. So you will write C first, baru A. And then third, initial is B, terminal is C. And then fourth edges, initial is D, terminal is C. Okay, macam tu. So vertices and edges mesti ditulis ada curly bracket. Okay. Alright, sekarang kita pergi tengok macam mana nak calculate degree. This is the issue now. How we calculate degree. So, saya dah ajar, kamu nak calculate degree untuk undirected graph, kita tengok je setiap vertices tu, berapa banyak edge yang bersambung dengan dia. So, A ada 1, 2. So, degree for A is 2. Degree for B is also 1, 2, 2 juga. Degree for C is 1, 2, 3. So ada 3. So degree for D is 1. Tu je lah.
Okay, so kita tambahkan semua, total will give me 2 plus 2 plus 3 plus 1 is 8. Okay. Sekejap macam ada gangguan. Okay. Alright. So that's how kita buat untuk undirected graph. Now, directed graph, undirected and directed, dia kena berdasarkan what comes in and what comes out. Okay, dia berdasarkan initial dengan terminal vertex. Okay, so dia akan panjang sikit. Teacher tolak dia ke bawah sekejap. Okay, fokus So kita fokus kepada D in untuk A. So berapa yang masuk, D out untuk A. Berapa yang keluar. So A, if you see A, okay, saya besarkan. Both are coming in. Dia tak ada yang keluar. So in akan ada 2. Out will be 0. Okay, understand Okay. Lepas tu D in untuk B. If you see B, ada yang masuk, tidak ada. Dua-dua keluar. So in is 0. D out for B is 2. Okay, and then kita pergi tengok sekali lagi. C pula. D in for C. Masuk C. Ada 1, 2. So in 2, out 1. Okay. D in D. Ada 0. D out D is 1. Okay, nampak D kat situ. Dia keluar. Jadi, kamu akan tambahkan semua. So, if I add here 4. Sebelah sini pun 4. So, saya punya total degree saya akan jadi 4 plus 4 which is 8. Okay. So, nak kira degree for directed graph, kita kena consider in and out. Kemudian kita tambahlah semua. Okay, is that clear? Hopefully it's clear. It's a bit different dengan undirected graph. Okay, sekarang kita pergi kepada graph yang ada multiple edges and loops. Okay, so yang pertama, kita recap sekali lagi macam tadi. So vertices, kita kira macam samalah P, Q, R, S, T. So vertices untuk directed graph pun akan jadi sama. Okay, now edges. So there's a difference. So edges, kita ada multiple edges dekat R dan Q. Kita ada loop dekat T. Okay, so kita tulis loop dulu. T, T. Kan, kita tulis loop. And then multiple edges. R, Q, R, Q. Mesti 2 kali. And then kita pergi kepada yang lain-lain lah. So kita ada P, Q, Q, S, S, T, T, P. Okay, so that's it. So semua kita punya edges. Alright. So untuk directed graph, you have to consider direction. So edges dia, kita start dengan loop. So loop 2 kali. Jadi kita akan kekal sama. Loop is the same macam kat atas. Multiple edges kena consider direction.
Satu daripada Q ke R, satu lagi daripada R ke Q. So both QR dan satu lagi mesti RQ. So if you see kat atas tadi, teacher tulis dua-dua RQ. So ni tak kisah mana mula, mana akhir. But for directed graph, the position is important. Okay. And then baru kita consider yang lain-lain. So saya ada PQ. And then kita ada SQ. And then TS. And then finally TP. Okay. So that's it. 1, 2, 3 ada 7. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Loop kita akan tuliskan. Okay, so itu edges. Now kita nak pergi kepada degree. Okay, so degree seperti yang saya bagi tahu, undirected graph kita akan kira saja daripada graph. Okay, saya tulis lah, tak payah tulis cantik boleh tak? Okay, kita kira kat sini. Start dengan P. Okay, saya akan panggil nama. Kamu bagi tahu saya. Berapa banyak degree untuk vertex yang saya tanya tu. Okay, untuk P. Destiny. Destiny ada? P ada berapa banyak edges ya? Oh, okay. So P how many edges? Wait, miss, wait. Okay. Berapa banyak degree dia? Macam tadi kan? Kita kira degree macam mana? Degree So, for kat sini. is 2. Exactly, good. So 1, 2, 2. Okay, next. Degree for Q. Just Linda. Yes, Miss. Okay, Q ada berapa degree? Ada 4. Exactly, thank you. So 1, 2, 3, 4. So ada 4. Okay, degree for R. Nur Farhana Yusof. Ada ke Nur Farhana kat situ? Tak ada lah tu. Okay, so kita try Azra. Dah lama tak ada Azra kat sini. Nurul Azra. R ada berapa banyak degree? Ya. Yeah. 2. Thank you. Good. Ada 2. Okay. S. Rabiatul Adawiyah. S ada berapa degree? Oh, terus Rabiatul tak ada. Terus dah left. Okay. So sambung orang kat bawah dia. Siti Nur Hadawiyah. 2, Miss. Okay, good. 2. Okay, T. T ada berapa degree dia? Kita bagi Faizal. Faizal. Faizal ada ke tak? Tidak bersuara. So kita bagi kepada Isaac ni pun macam baru masuk ni. Okay, kita bagi kepada Tiffany. Tiffany, T tu ada berapa banyak degree? 4. Okay, thank you. Ada 4. So 1, 2, 3, 4. So jadi degree for this undirected graph. So 2 plus 4 plus 2 plus 2 plus 4. So you will get 14. Okay. Alright. So kat sini you will do it again. In and out. Okay. Kita buat yang tak ada multiple edges dengan loop. Okay. D in
untuk P. D out for P. Okay. Bagi saya, apa degree in, apa degree out untuk P? Nurin Nafisa. D in Okay. P 1, Okay. D out P 1. Okay, good. So in and out both adalah satu. Okay, D in for Q. Okay. Okay, and then D out for Q. Since ada multiple edges, so saya ajar So tengok je direction. In masuk ke Q ada satu, ni dia keluar. So sini dia masuk. So 2 kat sini dia masuk juga. So 3. So D in 3, D out 1. Okay. D in untuk R. And also D out untuk R. Okay, saya tanya Jasinda dah tadi. Intan Nur Karin. Intan Nur Karin. Ada ke tak? Ya, Okay. Miss. Ada Okay. Miss. Alright. So D in okay, in. D in R 1. Okay. D out R 1. Okay, good. Betul. So in and out are dua-dua pun satu juga. Okay, so D in S. D out S. Okay, kita panggil Stephorina. D in S 1, Okay. D out S 1. Okay, good. So now last kita tengok T. Okay. Okay, T ada total edges dia kat atas kita tengok. T ada 4 So mesti ada 4. Okay. You have to remember bila loop dia adalah clockwise and anti-clockwise. They go both direction. Okay. Jadi bila dia tulis loop, dia tak akan tulis arrow. Tapi you have to know dia keluar dan dia ada masuk juga. Okay. So in will be kat sini out, kat sini out. Tapi kat sini dia in. So in will be 1. So out dia akan ada sebelah sini 1. And then pergi S 2. Pergi P 3. So out will be 3. Okay, that's how you do it. And then kita total everything. So sini total 7. Sini total 7 juga. So sum of degree saya akan jadi 7 plus 7 which is 14. Okay, so if you observe sum of degree kat atas akan sama dengan sum of degree kat bawah. Okay, there's no difference. Cuma how you write it down, it's different. Okay, sini 8, atas pun 8. Okay, alright, so that is how you write down vertices, edges and degrees for directed graph yang simple dengan non-simple punya. Okay, so kita pergi balik So yang beza saya nak kamu ingat, edges tu mesti ditulis, yang kat depan adalah kita punya initial, kat belakang mesti terminal. Okay, and then untuk loop T ni, you have to remember dia goes both ways. Ada satu in, ada satu out. Okay, itu yang kena ingat. Alright, so sekarang kita pergi, what is the difference between unweighted and weighted graph? Okay, kalau tengok learning standard,
Yang pertama is done. So kita akan go to the second learning standard. Okay, weighted and unweighted is very simple. Okay, weighted graph, type of graph dia adalah dia directed dengan undirected. You can go apa-apa jenis. Sama juga dengan unweighted graph. Okay, edges dia pun edges dia ada value. Okay, ada value ataupun berat ke apa-apalah. Tetapi unweighted graph, there is no value. So macam kat atas ni kan. All we have done before, this is unweighted graph. There is no value. Apa yang ada value, I will tell you. Okay, so example kat sini. Apa yang ada value? Contoh, distance between two cities. Okay, dia adalah graph. Okay, contoh kan. Saya ada sandakan. And then kita ada telupit. Okay, so sandakan dan telupit adalah saya punya vertices. Sandakan, telupit. Okay. Kemudian dia akan ada satu garisan. Okay, contoh saya buat yang undirected dulu. Okay, so sandakan telupit jaraknya berapa? Contoh 85 kilometer. Okay, so maksudnya dia ada nilai dekat edge dia. Sebab itu dia panggil value ataupun weight. Alright. So, sandakan telupit 85. Jadi kalau saya nak buat dia sebagai directed graph, saya akan buat dia sebagai satu sandakan pergi telupit, satu lagi adalah telupit pergi sandakan. So dia jadi multiple edges. Dan ini akan nilainya sama 85 km. Melainkan kita pergi telupit ada jalan lain. Setahu saya tak ada jalan lain lah. Ada satu jalan je pergi telupit. Okay. So peta can be a graph. Nanti kamu akan ada soalan-soalan macam tu. So instead of direction ataupun distance, kita gantikan dengan masa. Boleh juga. Okay. Ataupun kamu belajar dalam sains, ada electric circuit kan. Kita ada belajar apa dia punya nilai. AMPH tu. Ataupun cost. Sandakan pergi telupit, berapa cost dia. Okay. Kalau graf yang tidak ada nilai, contoh adalah macam organisation chart. Macam kita buat siapa presiden kelas, siapa naik presiden dekat homeroom kan. Ada bendahari dia, apa AJK dia. Kan kita buat pun mesti ada dalam bentuk graf. Okay. Tree map, macam map-map yang kamu buat untuk belajar. Bubble map, cloud map, tak kisahlah. Fish map. Ikut. Tapi semua itu dia panggil sebagai graph. Cuma dia tidak ada nilai lah. Okay, tu je yang membezakan. Weighted and unweighted. So weighted, dua-dua graph boleh. Directed ataupun undirected. Cuma edge dia tu ada value ataupun tidak. Tu sahaja. Okay. So this is the last example untuk subtopic ni yang saya nak bagi is how do you draw. Macam mana kita nak draw kalau diberi something yang ada direction. Sebab kat sini arahan dia draw a directed graph based on the given information. So V dengan E, kita pergi pada A dahulu. If you see, bila nak draw graph, identify dulu multiple edges dengan loop kalau ada. So kita tengok kat sini, there is no loop, there is no multiple edges.
Okay, so sekarang kita buat kita punya vertices. So first edge adalah dari P pergi Q. So P, Q, you draw a line, buat arrow. Kemudian P pergi R. Okay, turun bawah. R. And then R pergi Q. So naik atas. R pergi Q. And then S pergi R. So nak buat ni. Okay, buat kat sini lah S. S pergi R. And then S pergi Q. S pergi T. So T dekat sini. Okay, cantik lah kot graf saya ni. Boleh lah. S pergi T, ada arrow. Alright, untuk A begitu. Okay, so sekarang kalau dibagi dalam bentuk ni. Saya punya vertices P, Q, R, S. Ada 4 sahaja. Okay, kita start dengan P. P, saya ada in 1, out 1. So saya mesti ada 2 edges. 1 in, 1 out. Okay, pergi mana tak tahu lagi. Panjangkan sikit. Okay, Q, saya ada in 3. Wow, ada 3, out ada 2. Okay, saya tulis dulu. In, saya ada 3. Kamu ada perasan tak? In, and then Q dia akan jadi loop. Sebab dia ada 3. Okay. Kemudian R, dia ada out sahaja, there is no in dan dia pergi 3. Saya kejap kurang. Okay. So saya pergi R. R in tak ada, dia sentiasa out. Okay, nampak macam boleh sambung dengan Q. Okay. So saya sambungkan R. So dia out ni dah 1. Dia akan 2 kali out lagi. So 2 kali saya buat macam multiple edges lah kot. Okay, dia out, dia out. Okay, S in 3 kali. Kalau kamu perasan S. Dan kalau kamu perasan kat sini P dengan Q saya tak boleh nak sambung sebab dia different direction. Tetapi sebenarnya saya boleh sambung kan. Tukar je direction ni. So saya padam. Instead of going in, dia go out. Oops, saya dah terpadam. So dia go out, dia sambung dengan Q. Go out. And then satu lagi dia akan go in. Okay. So sekarang S tu ada 3 kali in. So dia tak boleh. Ni boleh in. And then dia ada out 1. Okay, jadi kita cuba. Saya rasa tinggal S je lah kan kat sini. Tak boleh nak pergi mana dah. Okay, kita try je S dekat sini. Kita sambungkan R ni. So jadi ada 1 in. 1 in, 2 in, 1 out. Tapi kena ada 1 in lagi kat sini. Okay, tengok balik. Q. Oh, Q ada 2 out. Sini ada 1, 2, 3 in. Tapi dia ada 1 out. So kat sini lah kot. Kan? 1. So kat sini dia out. S akan masuk. So S 3 in. So 1, 2, 3. So out dia 1. Q in dia ada 3. 1, 2, 3. Out dia ada 1.
Okey, cukup. Begitulah. So rasanya mana satu susah? A ke B? A ke B yang susah? B. B. Ya. B a bit difficult. Okay. Mi kau mati kan Mi? Siapa punya kamera terbuka tu? Siapa punya mic terbuka? Tolong tutup.